134 in ace, straight, traditional, burpees. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Eleven. 12 13 14 15 16 17 19 20 21 22 23 24 5 6 7 7 14 39 40 51 7 Pwede ako pala 49 50 51 52
3. Four. Six. 57. 8. 59. 60. 61. 66. 67. 68. 69. 17. 21. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. 51. 82. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. 100. Last 25. 101. 102. 103. 104. 105. 106. 107.
115 last time. 116. 117. 118. 119. 120 last 5. 121 last 4. 122 last 3. 123 last 2. 124 last 1. 125 dips. No, 125 rocking chair burpees for my 544 days straight divisional of burpees. Like you, be strong to hold the powers of the sun.